So hari ini kita akan sambung untuk 4.3 iaitu composite functions. Okay, so learning outcome untuk 4.3, first kita akan represent a composite function using an arrow diagram. Yang kedua, kita kena find composite of two function. Okay, so sebelum ni awak semua mesti pernah dengarkan perkataan composite. Okay, contohnya composite di dalam chemistry, composite sebatian kan. Okay, so dalam matematik ni composite function maksudnya mix of functions lah. Okay, function tu dimasukkan di dalam function tu. Kalau dalam kehidupan seharian kita, contohnya tepung gandum tambah dengan tepung coklat, so dapat kek. So maksudnya sebatian tepung gandum dengan tepung coklat tu jadi satu benda yang lain, which is kek. So samalah. So composite function contohnya f of G. So maksudnya G tu dimasukkan ke dalam F. So kita akan dapat satu function yang baru, which is composite FOG. Okay, so yang seterusnya kita find composite of two function tu lah yang saya dah cerita. So sekarang ni kita tengok definition of composite function by arrow diagram. Okay, so the function which map element of set X to the element of set Z is called the composite function G. Okay, so yang ni adalah composite. Kita baca dia. Where G composite F, iaitu G of Fx. Okay, so kita boleh tengok daripada sini. Okay, seterusnya kita consider the function Fx maps to X square, yang mana X element of real number, and Gx maps to 2x plus 3, yang mana X tu in real number. Okay, so kita tengok, take the number 3 which an element of the domain F when it is operated on successively by F and then by G. Okay, so sebelum saya pergi yang tu, F dot X ni dia sama juga kalau kita punya bentuk Fx is equal to X kuasa 2. So dia benda yang sama. Okay, so kita pergi balik. Okay, so dia kata contohnya first applying F. So kita nak take the number 3. So kita masukkan 3 tu di dalam function F. So function F kita adalah X kuasa 2. So kita substitute 3 kuasa 2. So we got 9. Then we apply G to the number of 9. So G9. Maksudnya 9 tu dimasukkan ke dalam G. So we substitute 9 tu dalam function G. Function G kita adalah 2x plus 3. So we substitute 9, so we got 21. Okay, so the final value of 21 is the image of 3 under the function F followed by the function G, and we written as G of 3 is 21. So based on the definition, this example can be solved by the following method. Okay, G composite F adalah G of Fx. Okay, so this is my way. Okay, so sebelum kita masukkan yang ni, saya bagi satu analogi. Okay, so sebelum ni ada soalan tu dia kata contohnya find Fx. Okay, bukan, sorry. Okay, given Fx is equal to 3x plus 4. And then you punya soalan find F3. F2 lah pula, tadi dah 3 kan. So jadi maksudnya kalau F2 kita masukkan 2 tu di dalam X. Okay, so 3 darab 2 plus 4. So you got 3 plus 2 6, 6 plus 4 10. Okay, so maksudnya tu adalah composite lah. Maksudnya kita masukkan 2 tu di dalam F. Okay, contoh dah saya bagi satu contoh yang lain. Find F love. Okay, apa yang you faham? Okay, maksudnya kita masukkan love tu di dalam kita punya function F tu kan. So dekat X tu kita tukar kepada love. So jadi 3 darab love plus 4. So macam itulah lebih kurang dia punya analogi dia. We substitute benda tu ke dalam function tu. So untuk yang ni G composite F, so maksudnya kita masukkan Fx tu di dalam function G. Okay, so kita tengok function G kita tadi. Okay, G kita punya Fx adalah
X kuasa 2. Lepas tu kita punya GX adalah apa dia dah? 2X plus 3. Okay, so apa yang kita faham? Ni cara saya, okay? Okay, so G composite F, ataupun ada yang boleh tulis GF, tu benda yang sama lah, ataupun G of Fx. Okay, so kita masukkan Fx tu ke dalam G. Okay, so function G kita adalah 2x plus 3. So kita masukkanlah Fx tu di dalam function G. So jadi 2Fx plus 3. Okay, lepas tu baru kita substitute nilai Fx kita adalah X kuasa 2. So jadi 2X kuasa 2 plus 3. Okay, dia soalan dia nak G of 3. So G of 3. So kita dah ada dah GF tu kan. So kita masukkan 3 dah dalam kita punya function GF tu. So 2 darab 3 kuasa 2 plus 4. So you got 21. Sama je kaedah dia. Cuma this is my way. Saya masukkan function tu dulu, baru saya substitute nilai function tu. Okey, seterusnya kita tengok soalan example yang ke-9. Diberi Fx sama dengan 2x minus 1. Gx kita adalah x kuasa 2. Hx adalah set x plus 1. And then we have to find composite function G of f dengan f of h. Okay, so G of f ataupun G composite f. So kita masukkan Fx tu ke dalam G. So kita punya function G adalah x kuasa 2. So jadi Fx kuasa 2. Okay, so kita masukkan function Fx kita adalah 2x minus 1. So jadi 2x minus 1 kuasa 2. Okay, Assalamualaikum. So kita sambung lagi yang example yang ke-9. Okay, so kita nak cari F composite H. So F composite H, maksudnya H ni dimasukkan ke dalam F. Okay, so kita tengok function F kita adalah 2x minus 1. So kita substitute H tu dalam function F. So jadi 2hx minus 1. Okay, lepas tu kita tengok apa kita punya function hx adalah set x plus 1. So jadi 2 set x plus 1 minus 1. So that's the answer. Okay, seterusnya we have to find the values of f of 5. Okay, so nak senang kita cari dulu f of f. So f of f tu maksudnya kita masukkan f tu ke dalam function f. Okay, so function f kita tadi 2x minus 1. Okay, so jadi 2fx minus 1. Okay, lepas tu kita substitute kita punya function f kita adalah 2x minus 1 minus 1. Okay, so we expand 4x minus 2 minus 1. So last answer we got 4x minus 3. Okay, so kita nak cari f of 5. So f maksudnya kita dah cari dah f composite f. So kita lepas tu baru kita cari yang 5 tu. So we substitute 5 dalam kita punya function minus 3. So we got 20 minus 3, we got 17. Okay, seterusnya dia minta kita cari values of g of 0. So nak senang cari dulu f of g. F of g sama dengan f of g. Okay, so masukkan g di dalam function f. So 2gx minus 1. Okay, so function g kita adalah x kuasa 2 saya rasa. So jadi 2x kuasa 2 minus 1. Okay, so seterusnya dari fg0. So 2 times 0 kuasa 2 minus 1. So we got negative 1. Okay, so kita nampak f composite f ataupun f composite f maksudnya masukkan kita punya function tu ke dalam function yang depan tu lah. Okay, so kita tengok example yang ke-10. Given the function fx is equal to 2x plus 3, and then we have to find the function gx if the f of g
adalah 4x square plus 1. Okay, so sekarang ni kita dah diberi dah composite function kita iaitu 4x square plus 1. Lepas tu function f 2x plus 3. Kita kena cari gx. Okay, so kita cari gx. So sekarang ni biasanya saya denote sebagai, kalau dekat luar ni saya panggil outer function. Kalau dekat dalam tu saya panggil inner function. Okay, so sekarang ni kita tengok kita punya gx tu dekat mana. Okay, so inner function. So untuk to find, ni kaedah saya dah denote dah dia sebagai apa. So to find inner function, kaedah kita adalah seperti berikut. Okay, so f of g adalah, saya rewrite balik lah. Okay, so maksudnya G tu dimasukkan ke dalam F. So jadi 2 GX plus 3 is equal to 4X kuasa 2 plus 1. So we move benda yang tak ada kaitan dengan GX. So we move 3. Okay, seterusnya we got 4X minus 2 divided by 2 is equal to GX. So kita bila jawapan last ni kelas, kita kena simplify into the simplest form. So jadi we got 2x minus 1. Saya termiss kuasa 2 sini. Okay. Okay, seterusnya, so untuk cari inner function ni, maksudnya kita substitute kita punya function tu lah. So given the function fx adalah 2x plus 3, we have to find the function gx jika g composite fx tu adalah x kuasa 2 minus 3. Okay, so sekarang ni kita tengok gx. So gx ni function dia berada di mana? Di luar ke di dalam? So g ni berada di luar. So kita kata dia adalah outer function. So to find outer function, this is the way. Okay, so saya rewrite balik. G of f tu adalah x kuasa 2 minus 3. So diberi dah function f. So kat sini saya let fx tu sebagai u. Okay, so kita punya fx adalah x kuasa 2 minus 3 is equal to u. Kita jadikan x tu sebagai subjek sebab kita nak gantikan x tu in term of u. Okay, so jadi x kuasa 2 sama, saya selalu tersalah tulis ni. Bukan x minus 3. Kita punya function fx kita adalah 2x plus 3. Okay, so jadi u minus 3 divided by 2. So x kita adalah u minus 3 over 2. And then kita sub benda ni. Okay, so tadi kita dah let kan f kita sebagai u. So kita ganti sebagai u lah kita punya f tu. So kat sini kita masukkan function yang equation 1 tu. So jadi u minus 3 over 2 kuasa 2 minus 3. So we expand, we got u kuasa 2 plus 9 minus 6u over 4. Jangan lupa untuk kuasakan yang kat bawah tu minus 3. Okay, so we expand sebab yang ni kita punya denominator dia adalah 1. So we equalize the denominator. Darab macam tu lah. Okay, so you dapat u kuasa 2 minus, ni saya rearrange mengikut kuasa tertinggi. So minus 6u plus 9 minus 12 over 4. Okay, so we got u kuasa 2 minus 6u minus 3. Okay, so over 4. So adakah kita punya dah habis? Belum lah kan, sebabnya kita nak di dalam x. Soalan kita in term of x. So kita ganti balik gx. So sini kita gantilah balik ni. Gx is equal to x kuasa 2 over 4 minus 6x over 4 minus 3 over 4. Ataupun you nak tulis macam you punya tu lah, x kuasa 2 minus 6x minus 3 over 4. Sama saja. Okay, so seterusnya kita pergi kepada example yang ke-11. Okay, so example yang ke-11 dia kata given the composite function
dah diberi dah composite function kita adalah square root x kuasa 3 minus 4. So we have to find the function fx, yang mana gx kita adalah se-x. So kita tengok sini, kita kena cari function fx. So fx kita ni berada di mana? Di dalam ke di luar? Okay, so dia berada di dalam. So kita tulis dulu apa yang kita nak cari sini. To find inner function. Tulis supaya awak ada tujuan apa yang awak nak buat sekarang ni. Okay, so to find inner function, so maksudnya kita just substitute je kan. Tulis balik lah. Kita kena tulis dengan tulisan kita baru kita faham. Okay, so x kuasa 3 minus 4. So maksudnya kalau inner function, kita substitute fx tu ke dalam function g. Okay, so function kita adalah, g kita adalah set x. So jadi set fx is equal to square root x kuasa 3 minus 4. Okay, so sebelum ni macam mana kita nak hilangkan kita punya punca kuasa tu? So bila kita ada square root, so nak hilangkan punca kuasa tu, we have to squaring both side. Awak kena tunjuk ni yang awak squaring both side. So tu adalah kaedah. So bila you squaring both side, you akan dapat fx is equal to x power 3 minus 4. So itulah jawapan fx kita. Okay, seterusnya, given the composite function, find the function fx jika f composite g 5x minus 14 over 18, yang mana gx tu adalah x over 2. So dia sekarang minta kita cari fx. So kita tengok fx tu berada di mana? Di luar ke di dalam? Okay, so dia berada di luar. So bila berada di luar, so we have to find outer function. So to find outer function, kita kena ingatlah yang kita let tu kan. So sekarang ni kita tulis dulu f of g. Saya suka tulis tulisan saya sebab dalam periksa dia tak tulis, kita kena tulis sendiri. Okay, over 18. So sekarang ni kita let gx tu sebagai u. Okay, so kita tahu gx kita adalah x over 2 sama dengan u. So x is equal to 2u. So ni adalah equation yang pertama. So kita kena sub kita punya tu. Tadi kita dah let dah kita punya g tu sebagai u. So jadi f of u. Okay, so dekat tu kita masukkan x kita 2u tu lah. So jadi 5 2u minus 14 over 18. So we expand, we got 10u minus 14 over 18. So kita boleh simplify. Make sure jawapan kita tu the most simplest form. So 2 5u minus 7 over 18. So we simplify. So kita dapat 5u minus 7 over 9. Okay, dah habis lagi jawapan? Belum, sebabnya soalan kita in term of x. So kita kena ganti balik lah in term of x. Therefore fx kita adalah 5x minus 7 over 9. Okay, so seterusnya ni saya minta awak buat. Okay, so soalan dia diberi fx sama dengan, so f dot x tu maksudnya sama juga dengan fx is equal to x plus 2. Okay, so yang ni DIY. So hari ni saya nak suruh DIY. Yang ni pun DIY sebab awak boleh buat. Cari je f composite g, g composite f. And then soalan yang seterusnya, you have to find the value of x such that f of gx is equal to gfx. Okay, hak ni saya tolong tunjuk dah satu. Hak tu awak cari. Make sure jawapan awak tu kena sama lah macam saya ya. Okay, so sekarang ni saya dah ada dah jawapan sebenarnya. F of g tu, you punya jawapan adalah x kuasa 2. So make sure bila you cari f of g tu, you kena dapat x kuasa 2 plus 3. G of f, you dapat x plus 2 kuasa 2 plus 1. Okay, so sekarang ni so dia minta kita cari value x kan. Okay, so we expand this one, x kuasa 2 plus 3. So hak ni kuasa-kuasa darab. So x kuasa 2 plus 4 plus 4x plus 1. Okay, so bila kita susun mengikut kuasa yang tertinggi. So x kuasa 2 minus 4x
plus 3 minus 5 equal to 0. So kosong, negative 4x minus 2 equal to 0. So kita ni nak cari nilai x kan. So x kita adalah 2 divided by negative 4. So we got negative 1 over 2. So x kita adalah negative 1 over 2. Okay, seterusnya kita masuk inverse function. Okay, so dalam inverse function ni apa yang awak perlu belajar dan awak perlu dapat? Okay, yang pertama kita kena show whether a function tu has an inverse and find the inverse of the function by using algebraic ataupun graphical method. So, yang pertama ni awak kena show macam mana kita nak show function tu ada inverse ke tak? Okay, so dia ada dua cara kat sini. Dia bagi dah dia restate guna algebraic ataupun graphical method. Lepas tu kita kena ingat inverse tu exist jika kita punya function tu one to one and onto function sahaja. Okay, seterusnya compute the inverse of a function. So dia punya restrict kepada linear, quadratic, cubic and set. So dekat compute the inverse ni dia boleh tanya soalan domain dengan range of inverse function. Okay, seterusnya kita tengok the definition of inverse function. Okay, definition of inverse function ni saya nak minta awak tolong Google. What is the inverse function? Ni Google. Please Google it. Definition of inverse. Sebab ni bukannya definition, ni lebih kepada cara untuk show ataupun cara untuk prove kita punya function tu adalah one to one. So saya nak minta awak Google apa itu definition of inverse function. Okey, seterusnya kita tengok cara untuk tentukan kita punya function tu ada inverse ke tak. Okey, so kita ada dua cara. Yang pertama kita ada algebraic method. Okey, algebraic method tu adalah a function f is said to be one to one if fx1 is equal to fx2 only when x1 is equal to x2. So kalau kita guna algebraic method ni kelas, so kita kena buat benda ni. So, and then jawapan kita tu x1 sama tak dengan x2. Okey, seterusnya kita tengok definition yang cara yang kedua. Okey, cara yang kedua tu menggunakan graphical method. Okey, so nak menggunakan graphical method, so a graphical approach. Kalau graph tu maksudnya you have to draw ataupun you have to sketch the graph tu lah. Kalau contoh function awak tu constant, so kena lukis lah function constant tu. Kalau graph awak tu quadratic, so kena lukis. Tu cara guna graph. Maksudnya kita kena sketch lah. So a graphical approach can also be used to determine a function is one to one or not. Okay, so macam mana kita nak determine? Kita ada a line that parallel to x-axis is drawn. So kita akan lukis satu line yang parallel kepada x-axis. Okay. If the line cuts the graph exactly one point. So kalau kita punya line tu cut dekat kita punya graph tu exactly one point, and then the function is called one to one. Okay, lepas tu kan dia kata tadi a line that parallel tu kita panggil sebagai horizontal line test. Okay, so kita tengok example kat sini. So example yang pertama, kita diberi satu function. Okay, ni kita punya function ni kan. So awak bubuhlah satu nama kat sini fx. So kalau nak menggunakan horizontal line test tu, kita buat satu garisan yang parallel kepada x. Ni kan parallel. Nampak tu. And then kita tengok dia cut dekat berapa point. So sini kita tengok dia cut at one point. Okay, so bila at one point, it mean that if the horizontal line cut the graph exactly one point, and then the graph is one to one and the inverse is exist. Bila one to one baru inverse exist. Okay, so kita tengok pula graph yang kedua. Okay, so contohlah kita buat satu horizontal line. So kita tengok dia cut dekat berapa point. So kat sini kita tengok dia cut at 3 points. So bila 3 points, dia kata if the horizontal line cuts the graph more than one, then the graph is not. So dia adalah is not one to one, and the inverse does not exist. So untuk function to exist, maksudnya dia hanyalah one to one function.
Okey, seterusnya kita tengok example ke-13. Determine whether the following functions are one-to-one or not by using graphical and algebraic method. So dia so guna dua-dua. So kita belajar macam mana kita nak guna. Okey, contohnya soalan kita fx is equal to x plus 2 power 3 plus 2. So kita tahu kita punya soal function ni adalah cubic. So we draw the cubic graph dulu, and then sebab dia kita guna graphical kan. So bila guna graphical, so we have to use horizontal line. So kita buatlah satu line yang parallel kepada x-axis. Buatlah kat mana, atas ke bawah, sama saja. Okay, madam, kalau saya nak buat dekat sini boleh tak? Boleh. Mana-mana? Sini? Boleh. Mana-mana boleh. Sebab benda yang sama. Tak semestinya kat tengah. So bila kita tengok tu, dia hanya cut at one point. So saya buanglah yang tak berkaitan ya. Okay, so sini kita tengok dia cut at one point. So bila kita dah jangan lupalah di graf kita tu tolong bubuh nama. Okay, bila kita dah buat semua ni, lukis graf, sketch graph, lepas tu buat horizontal line. Lepas tu kita pun kena tulis lah conclusion dia. So conclusion ni wajib sebiji-sebiji macam saya. Mesti kena ada tiga perkara ni. Okay, conclusion. Since the graph cuts at one point, does the function sebelum kita state dulu, since the graph cut at one point by horizontal, kita kena state lah kan, kita guna kaedah apa tu, horizontal line test. Does it is one-to-one function. So untuk conclusion ni penting ya kelas. Sebab bila untuk conclusion ni kita kena cerita tiga perkara. Kita kena cerita dia cut dekat berapa point. Okay, cut at one point menggunakan apa? Horizontal line test. And then you kena state dia punya tu dia adalah one-to-one function. So ada tiga perkara tu, you dapat 2 marks lah. Biasanya 2 marks kat sini. Okay, seterusnya example 13, determine the following. So sekarang ni dia suruh kita guna algebraic pula kelas, algebraic. So buang dulu yang perkataan grafika ni. So kita guna algebraic method. So macam mana kita nak guna algebraic method? First kita kena yang ni saya padam dulu sebabnya kita kena tulis ya, bukan dia tolong tulis kat kita. So kita state. Okay, so bila guna algebraic, benda fx1 sama dengan fx2 ni you kena tulis. Wajib tulis. Okay, so tulis yang tu dulu. Lepas tu kita masukkan kita punya function. So function kita x1 plus 2 power 3 plus 2 is equal to x2 plus 2 kuasa 3 plus 2. Okay, so we simplify. So bila kita move lah 2 tu sebelah sana, so tinggal x plus 2 kuasa 3 x plus 2 plus 2 kuasa 3. So 2 taruh 2 tu hilang lah kan. So tinggal yang ni. So macam mana kita nak hilangkan kita punya punca kuasa tu, punca kuasa 3. So kita kena taking apa dah, cube root kan. Okay, so bila you taking cube root kat sini, so you akan dapat x plus 1 plus 2 sama dengan x2 plus 2. So disimplify lagi jadi x1 is equal to x2. So kita tengok kita punya final ni, kita kena dapat x1 sama dengan x2. So therefore kita tulis conclusion sikit untuk dia. Since fs1, since s1 is equal to s2, thus it is one-to-one function. Biasanya dia punya
dia punya pemarkahan kat sini 3 lah. Kalau tak 3, 2. Okay, kat mana dapat markah tu? Kalau contoh 3, saya bagi lalu dia punya tu. Okay, kat sini dia bagi 1, bagi kerja. Make sure benda ni kena tulis. Wajib tulis. Okay, lepas tu you dapat jawapan kat sini. Okay, K1. Satu lagi, you punya jawab ngelah tu jawapan. Jawapan tu mesti kena state ni, one-to-one function. Sabar sayang. Okay, seterusnya soalan ni, determine whether the following function are one-to-one or not by using graphical. So, dia suruh kita guna graphical dulu. So, kita tengok function kita ni adalah x kuasa 2. So, x kuasa 2 adalah kuadratik. So, bila kuadratik, so you have to sketch the graph. So, kena ingat balik lah apa yang kita belajar, macam mana kita nak sketch graph kuadratik. Okay, so kita nak guna graphical kan. So, we have to, kita kena apa ya? Kita menggunakan horizontal line. So, bila you buat horizontal line, okay, so kalau kita tengok sini, dia cut at 2 point. Okay, so kita boleh tulis conclusion kat sini. Since the graph cuts at 2 point, by horizontal line test, thus ataupun therefore it is not, kenapa saya bunyi tak keluar? It is not one-to-one function. Okay, so cukuplah kan? Kita punya ni ada 3 perkara. Cut at 2 point menggunakan horizontal line test. Lepas tu you punya tu, you kata dia not one-to-one function. Okay, so sekarang yang seterusnya kita nak menggunakan algebraic. Okay, so guna algebraic. So bila algebraic we have to write this kan. Okay, so kita dah write satu. So kita masukkan kita punya function. X1 kuasa 2 plus 4 is equal to X2 kuasa 2 plus 4. Okay, so we move 4 tu. So we got X1 kuasa 2 plus X2 kuasa 2. Okay, so macam mana kita nak move kuasa 2 tu kan. So jadi X1, so bila ni dia akan jadi square root X kuasa 2 kuasa 2. Okay, so bila kita move dia ada plus minus. Okay, so jadi X1 sama dengan plus minus X kuasa 2. So kalau kita tengok kat sini, nilai dia untuk X2 tu ada 2. Plus X2 ataupun minus X2. Okay, so maksudnya jawapan dia tak X1 equal to X2 lah kan. So bila tak equal, kalau maksudnya ada ni, therefore, okay, you tulis dulu. Since X1 is not X2, not lah kan sebab dia ada 2 ni. Therefore ataupun thus it is not one-to-one function. Okay. Okay, seterusnya ni saya minta awak DIY. Okay, so kita lukislah. So yang ni kena ingat lah, ni adalah graph set. So untuk graph set kita ada kaedah kita tu kan. So kita tentukan dulu dia berada di kuadran mana. So kalau yang ni you punya kuadran berada di negatif positif. So dia berada di kuadran yang kedua. Okay, lepas tu yang seterusnya 7 minus 3x greater or equal to 0. And then you punya tu negatif 3x negatif 7. So x, so maksudnya dia akan swing ke kiri. Lepas tu dia punya starting dia adalah 7, 3. Lepas tu you punya C tak ada kan, kosong. Maksudnya kalau untuk guna graph ni kelas, memang you kena ingatlah how to sketch the graph. Kalau tak ingat sketch graph, guna algebraic.
Okay, so yang ni DIY. Hak ni pun saya nak suruh DIY sebab you can do it. Okay, seterusnya. Okay, kita masuk yang seterusnya 4.4. How to find the inverse function. Okay, so hak ni kita nak find inverse function. So macam mana? Okay, if f is one-to-one function which map element x in the domain x onto element y in the codomain y, then the inverse function f inverse ni kita panggil f inverse ya. Bukan f negatif 1. F inverse maps y back to x. Maksudnya kalau contoh sebelum ni x tu maps kepada y. Okay, sekarang ni y tu maps kepada x. Okay, so it means that f inverse exists if f is one-to-one function and onto. Okay, so kita tengoklah kat sini, if f of g adalah x and g of f adalah x, then f is the inverse of g and vice versa. Vice versa tu sebaliknya. In other words, nak cari f inverse tu, f of f inverse adalah x ataupun f inverse fx adalah x. So sama lah kan. So awak faham lah, f composite f inverse kita dapat x. Tapi kalau f inverse of f ataupun f inverse composite f, kita still dapat x. Okay, so untuk therefore conclusion dia, so to find inverse ataupun to compute ataupun to find inverse, so kita akan guna formula ini. Formula inilah. So biasanya saya suka guna formula f of f inverse equal to x. Saya suka guna yang ni. So awak faham lah kan ni. Ni maksudnya composite juga ni. Maksudnya f composite f inverse is equal to x. Maksudnya kita masukkan f inverse tu ke dalam f. So formula ni you memang kena ingat dan you memang kena guna. Tak bolehlah guna yang zaman-zaman sekolah yang lag-lag tu. You kena guna ni. Matrik dia memang hanya terima yang ini saja ataupun yang f inverse fx tu. Tapi yang ni yang saya suka guna. So guna apa yang saya suka guna. Okay, yang seterusnya yang dekat note that ni, dia adalah properties of inverse. Okay, awak tulis properties of inverse. Yang ni awak kena tahu dan ingat sampai bila-bila. So untuk domain of f inverse tu, dia adalah range of inverse, range of f. So dia sama. Lepas tu range of f inverse sama juga dengan domain of f. Kan tadi kita baca dia inverse kan? Inverse tu. Okay, so kita tengok yang seterusnya, example yang ke-14. Find the inverse of the following function and state its domain. So dia kata its kan? Maksudnya domain dengan range of inverse tu lah. Okay, so kita cari f inverse. So nak cari f inverse, kita tulis dulu formula kita. F of f inverse equal to x. So you faham, f inverse tu dimasukkan ke dalam function f. So function f kita adalah x kuasa 3. So masukkanlah f inverse kat situ. F inverse x kuasa 3 minus 1 is equal to x. So kita alih benda yang tak berkaitan. Okay, so f inverse kita adalah, okay, so kalau 3 mari sini dia jadi punca kuasa 3. So kita punya f inverse dah dapat dah. F inverse sama dengan punca kuasa 3x plus 1. Okay, so sekarang ni kita nak cari domain dengan range. Kita tahu kita punya domain of f sama dengan range of f inverse. Lepas tu range of f sama juga dengan domain of f inverse. So kalau kita dah kita tak tahu kan kita punya graf ni macam mana. So kita tengok yang original kita punya graf. Okay, so kalau original this is cubic. So kalau kita tahu cubic, kita punya domain, you lukis cubic kan. Okay, cubic domain you adalah negative infinity to infinity. Range you adalah negative infinity ke infinity. So kita boleh state dalam sini domain sama dengan range. So kita boleh negative infinity to infinity. Okay, kelas. Okay, seterusnya find the inverse of the following functions and state its domain and range. Okay, so samalah. So dia suruh cari inverse, lepas tu dia suruh kita state domain. Okay, so ni adalah graph cert kan kelas. Okay, so f inverse x. So
So kita masukkan kita punya F inverse ke dalam function F. So 1 tolak square root 5 tolak F inverse X. Okay, so kita alih benda yang tak berkaitan. So jadi X minus 1 Okay, so kita alih dulu negatif tu sebab kita tak boleh alih kuasa dulu, kuasa 2 tu. Punca kuasa, kita kena alih benda yang tak berkaitan dulu. So jadi 1 minus X square root 5 tolak F inverse X. Okay, so bila dah clear tu barulah kita boleh alihkan kita punya kuasa 2 tu. So jadi 1. So you tahu kita tak boleh alih sebenarnya, kita nak hilangkan punca kuasa kita kena taking squaring both side. So dapat 1 minus X kuasa 2 and then you dapat 5 tolak F inverse X. Okay, so 1 tolak X kuasa 2 tolak 5. So tinggal negatif F inverse X. Kita nak F inverse, so alihlah negatif tu. F inverse X equal to, okay, hak ni saya bahagi dengan negatif, so dapat 5 tolak 1 tolak X kuasa 2. Nak expand boleh, nak tinggal macam tu pun boleh. Okay, so kita nak state kita punya domain dengan range. Okay, so kita tahu kita punya, kita tak tahu kan ni graf apa kan. So kita tengok ni graf cert. So graf cert kita tengok dia punya ni kedudukan dia negatif. So kedudukan yang ketiga. Lepas tu dia punya ni dia 5 minus X greater or equal to 0, then negative X greater equal to negative 5. So X less or equal to 5. Lepas tu yang ketiga kita punya starting dia 5 ke 1. So kita lukis, sebab kalau kita tak tahu kan kita punya bentuk graf yang inverse kan. So kita tengok daripada kita punya yang original graf, lepas tu kita guna kita punya properties tu. Okay, so dia bermula 5 1. So 5 X tu 5 1 sini lah kot. Buatlah mana-mana. Okay, so maksudnya you punya graf tu swing ke kiri daripada kuadran 3 gitu. So kita boleh tengok domain kita kat sini adalah negatif infinity ke 5, range kita negatif infinity ke 1. So kita boleh state kat sini domain of F sama juga dengan range of F inverse, which is negatif infinity ke 1. Range of F sama juga dengan domain of F inverse, which is negative infinity ke 5. Okay. Okey, yang seterusnya example ke-15, determine whether the inverse function exists or not. Okey, so soalan yang ke-15 ni kita minta check dulu, determine. Okey, inverse function ni exist or not. Okey, so yang ni awak kena show lah menggunakan algebraic method ataupun graphical method, and then you have to find inverse. So yang sini you kena gunalah antara algebraic ataupun graphical. Yang kedua dia cari inverse. So bila cari inverse tu kita punya formula F inverse X is equal to X. Nah, itu saja. Okay, so kalau tak mau guna graph, guna algebraic lah. Sebab kalau graph tu you have to draw kan. Okay, seterusnya kita kena buat soalan ni. Okay, yang ni pun saya nak suruh DIY. Nanti kita check kita punya jawapan sama ke tidak. Okay, seterusnya yang ni pun DIY lah juga untuk awak. Okay, so yang ni hati-hati tau kelas. Sebabnya yang ni adalah kuasa 2, so kuadratik. So kita kena check dulu
kita punya function ni exist ke tak. So bila nak check tu kita boleh guna algebra ataupun graphical. Okay, lepas tu kat sini dia kata X element of real number. Maksudnya semua X tu terlibat lah. Kalau contohlah dia punya X tu, dia bagi syarat X greater or equal to 0. So bila you lukis tu, X tu bermula daripada kosong dan yang seterusnya. Macam contoh soalan ini kelas, soalan ini yang saya bagi tahu ni. Soalan kita ni adalah soalan kuadratik tapi dia bagi condition kat sini. Okay, so bila bagi condition kat sini, yang ni we have to be careful. Okay, so kita tengok soalan ni. Okay, soalan kita kuadratik. Lepas tu kita dah tahu dah kita punya kedudukan. Kedudukan apa ya? Mean point kita tu. Okay, mean point kita adalah -1, 5. So ni adalah you punya minimum point. Okay, so kita lukis. Okay, so you punya lukisan tu bermula daripada -1. So -1, sebab kita nak check ni kan exist ke tidak. So -1 dan seterusnya gitulah. Okay, equal, greater or equal, so termasuk. So graf kita kat sini je lah. So belah ni tak ada lah sebab dia tak dikira. Dia nak yang greater or equal tu 1 saja. Okay, so kita buat kita punya horizontal line test. You buatlah mana-mana. Okay, so kita buat horizontal line test. So kita tengok dia cut at only 1 point. So bila cut at only 1 point, kita boleh tulislah kita punya conclusion. Since the graph cut at only 1 point by using horizontal, kita kena state lah kita guna apa? Horizontal line test. Thus it is 1-to-1 function. Lupa nak tulis fx. So dia adalah 1-to-1 function lah. So kita pun carilah inverse, but find kan. So so find inverse. So kita masukkan dalam formula kita f of f inverse is equal to x. So you faham, masukkan f inverse tu ke dalam function f. So function f kita adalah x plus 1 kuasa 2 plus 5. Okay, so f inverse x plus 1 kuasa 2 plus 5 equal to x. So alih benda yang tak berkaitan dengan kita punya f inverse tu. So x minus 5. So yang tinggal f inverse x plus 1 kuasa 2. Okay, so kuasa 2 tu kita alih dulu. So you akan dapat square root of x minus 2 plus minus, lupa. Okay, so jadi f inverse x plus 1. So alih lagi yang tak kaitan. So f inverse x is equal to plus minus square root x minus 2 minus 1. Okay, disebabkan kita punya condition kat sini adalah x greater or equal to -1. So kita kena choose yang positif lah. Therefore you punya f inverse x you adalah square root of x minus 2 minus 1. Kenapa minus 1? Betul lah. Saya punya kat sini ni 5 ni. Sekejap tersalah rewrite lah. So kat sini x minus 5 minus 5 minus 5. Sorry, okay, untuk kesilapan teknikal. Okay, so dia minta kita cari apa lagi ya? Dia minta kita cari tak adalah.
So daripada sini kita tahulah kita punya domain. Ni kita tahu kita punya domain terus ni. So domain kita untuk soalan tu, so domain of f adalah negatif 1 ke infinity. So domain of f sama juga dengan range of f inverse. Tak ada pun soalan minta, tapi saya stick je lah. Okey, seterusnya seterusnya kita tengok soalan yang ke-16. Okay, so dia kata the function g is defined by gx maps to x plus 1 kuasa 2 minus 2. X tu dalam real number, x tu in real number, x tu adalah real number. So kita tengok condition sini adalah x tu real number. Okay, determine whether the inverse exists or not. Give your reason. If the domain of g is x less than 1, find g inverse. So ada dua lah kejawab kat sini. Mula-mula kita kena tentukan kita punya function ni ada inverse ke tak. Okay, so kita check. Okay, so kita check kat sini. Kita masukkan, sepatutnya sini g lah kan. G. Okay, so g, so jadi x1 plus 1 kuasa 2. Sini boleh tak tulis dulu x semua. Maksudnya x tu dia ambil semua real number. Okay, minus 2 equal to x2 plus 1 kuasa 2 minus 2. So we move 2 tu, negatif 2. So yang tinggal adalah x2 plus 1 kuasa 2. Okay, so nak ni, so you akan jadi, you taking square root both side kan. So bila you square root both side, you akan dapat x1 plus 1 plus minus x2 plus 1. Okay, so x1 equal to plus minus x2. So kat sini kita kena ambil semualah kita punya x positif x2 dengan negatif x2, because kita punya x tu adalah real number. Maksudnya kita kena ambil semua value dia. So bila ni, so kita punya ni tak exist lah kan, sebab dia ada dua value. Okay, so since x1 is not equal to x2, the function kita tu, the function is not 1-to-1 function. Therefore the inverse does not exist. Ni sebab dia suruh determine inverse tu exist ke tidak, and then give your reason. So this is the reason. Okay, so lepas tu soalan dia bagi pula cari G inverse jika X tu less than 1. Okay, maksudnya kita kena ambil X less than 1. Dia ada condition. So bila ada condition, maksudnya kita boleh ambil lah kan. Okay, so dia nak cari G inverse. So kita masukkan dalam function inverse kita. So G inverse X plus 1 kuasa 2 minus 2 is equal to X. So X plus 2 G inverse X plus 1 kuasa 2. Okay, so kita nak hilangkan kuasa 2, maksudnya kita kena square root both side. Okay, so kita square root both side. Okay, so bila you square root both side, so jadi G inverse X plus 1. Yang ni akan jadi plus minus square root X plus 2. Okay, so G inverse X plus minus square root X plus 2 minus 1.
Okay. Therefore, sebab dia nak syarat dia X tu less -1. Kita kena choose yang daripada negative infinity ke negative 1. So, kita ambil yang therefore, G inverse kita tu adalah negative square root X plus 2 minus 1. Bila ada syarat, maksudnya dia akan exist lah sebab kita ambil sebelah saja. Macam contoh soalan ni, dia tak exist sebabnya kita tahu kuadratik tu kan bentuk dia macam tu kan. So kalau kita buat tu, kita ada 2 point. So memang dia tak exist lah. Tapi kalau contoh dia bagi syarat, tak kira lah syarat dia tu greater than 0. Maksudnya kita ambil sebelah je. So bila sebelah, contohlah sini. So kita ambil bahagian ini saja. So bila bahagian ni, bila kita buat horizontal line, so dia dekat satu point je lah. So dia exist. So bila jumpa soalan kuadratik, you have to be very careful. Awak kena tengok ni syarat dia ni. Dia ambil semua nilai X ke, dia ambil certain sahaja. So bila soalan kuadratik, tolong berhati-hati di jalan raya. Okey, seterusnya 17. Lain soalan 17 ni. Okay, for the following function, find f inverse and sketch the graph f and f inverse on the same axis. Determine domain and range of f and f inverse untuk soalan ini. Yang mana x tu semua real number. Okay, soalan awak ni banyak ya. Kejauh awak kena cari f inverse and then you kena sketch graph f inverse ni on the same axis. Maksudnya dalam satu paksi tu kita kena lukis dua graph. Lepas tu kita kena determine domain range f and f inverse. Okay, so seterusnya kita buat soalan ni. Okay, so nak cari f inverse, kita masukkan kita punya formula. Okay, so f inverse masuk dalam function f. So 2 tolak 4 minus f inverse. So we move, boleh saya move lalu 2 minus, saya mari x main sini. So 2 minus x sama dengan 4. Ni saya fikir dengan cepatnya lah. 2 minus x, atau saya jadikan positif for f inverse. Okay, so f inverse is equal to 2 minus x over 4. Okay, so dah siap dah kerja yang pertama kita. Kita cari f inverse. Okay, seterusnya kita kena lukis graf. Okay, lukis graf. Maksudnya yang kedua, sketch f and f inverse on the same axis. Okay, so bila kita nak sketch graf ni, make sure kena lukis dulu lah you punya paksi XY tu kan. Okay, so kita punya graf yang original adalah fx sama dengan 2 minus 4x. So kita tahu ni adalah graf linear. So bila graf linear, macam biasalah kita cari y-intercept x kosong kan. So bila x kosong, y sama dengan 2. So you punya koordinat kat sini adalah 0, 2. Lepas tu yang seterusnya kita cari x-intercept. Okay, so jadi 0, 2 minus 4x. So 4x is equal to 2. So x sama dengan 1 over 2. So koordinat sini 1, 2, 0. So kita cari koordinat tu sebab kita tahu kita nak lukis graf ni ke mana. So kita denote kita punya point kat sini 0, 2. Contoh sini. Lepas tu 1,5. Okay, so ambil you punya ruler. Okay. So ni you punya function fx. So bila kita nak lukis f dengan f inverse ni on the same axis, kita kena ada satu cermin dia. Satu cermin tu, cermin dia tu berada di y equal to x. Okay, dia kena garis putus je kelas. Okay, so ni you punya. Bila you nak buat inverse, memang you kena ada garisan putus-putus tu. Y equal to x tu. Saya panggil cermin kat situ.
Okay, so kat sini kita boleh tengok tadi kita punya point kat sini adalah 0, 2. Kat sini point kita adalah 1, 2, 0. So bila kita cari inverse kelas, so dia akan sebaliknya lah. Kalau kat sini X kita XY kan, so X kita 1, 2, 0. So dia akan terbalik dekat Y. So Y kita kat sini akan jadi 1, 2. So kalau kat sini 0, 2, so dia akan reverse, dia akan jadi 2, 0. So 2, 0 sini. So dia akan macam awak tengok cermin lah kan. Kalau kita tengok dekat dalam cermin B, kalau kita punya nombor tu B, so bila kita tengok cermin dia akan jadi D lah. So dia akan berada sebaliknya lah dia punya tu. Okay, so kita buat satu color lagi. Nampak kan persilangan dia tu kan. Tapi gitulah. So ni kita punya graf F inverse. Kena bagi nama lah dekat dia. Okay, dah siap. So dia minta domain dengan range. So domain kita, so kita tahu kalau ni negative infinity to infinity. So domain kita sama juga dengan range of F inverse. Range of F adalah negative infinity to infinity. So range of F adalah domain of F inverse. So terjawablah soalan kita. Okay, so hak ni kita tengok sikit lagi, last kali. Okay, last kali. Okay, for the following function, find F inverse and sketch the graph F and F inverse on the same axis. So sekarang ni dia suruh cari kita F inverse. Okay, so soalan kita sekarang ni adalah kuadratik kan kelas. So bila kuadratik, so kalau kita nak cari F inverse, kita tak boleh cari, kita kena completing D square dulu. Completing D square. So bila you completing D square, okay, so kita completing dulu siap-siap. Sebab kita tak boleh nak cari inverse terus. Kalau untuk kuadratik kita kena completing, sebab dia ada 2 X ni. So macam mana kita nak cari F inverse? You akan jadi ada 2 kali F inverse. So we need to completing D square supaya X kita tu 1 saja. So bila kalau kita completing D square, kita dapatlah jawapan kita macam yang saya ajar dulu tu lah. Okay, so okay, so negatif kita punya ni saya jadikan dia positif lah. So jadi saya faktorkan negatif negatif 2x minus 1. Okay, so daripada sini kita completing D square. Yang saya tulis apa dah? Bracket besar tolak bracket kecil tu kan. Okay, so bracket besar tolak bracket kecil, kuasa 2 plus C. So jadi X plus B over 2 P over 2. Okay, so you masukkan benda yang saya ajar tu. Okay, so X 2 divided by 2 kuasa 2 minus 2 divided by 2 1. Kita punya C adalah negatif 1. So kat sini you akan dapat negatif X plus 1 kuasa 2 minus 2. Okay, so kita dah harap masuk negatif tu. Negatif X plus 1 kuasa 2 plus 2. So kita kena remember balik lah macam mana nak cari completing D square tu. So kena ingat, kalau untuk kuadratik nak cari inverse, kita kena buat completing D square. Sebab kita nak jadikan satu je X ni. Ni. Kalau tadi kita ada 2X. Okay, so bila dah completing D square, barulah kita cari F inverse. Okay, so F inverse X is equal to X. So kita masukkan kita punya F inverse ke dalam function F. So function F kita negatif F inverse X plus 1 kuasa 2 plus 2 is equal to X. So benda yang tak berkaitan, X minus 2
Okay, so sebelum kita hilangkan kuasa 2 tu, kita kena alih dulu negatif tu. Okay, so jadi F inverse X plus 1. So jadi 2 minus X. Okay, so nak hilangkan kuasa 2, kita kena buat punca kuasa kan. So bila kita punca kuasa, kita akan dapat plus minus punca kuasa 2 minus X. So kita punya F inverse X is equal to plus minus punca 2 minus X minus 1. Okay, lepas tu dia bagi dah syarat kat sini, X greater than 1. So kita kena choose yang positif. Therefore, kita punya F inverse X tu adalah positif 2 minus X minus 1. Okay. Adakah saya ada tersalah tulis? Sekejap saya tengok sekejap. Fx negatif X plus. Sorry sini ni kita dah ni kat sini. Sebab kita punya P adalah kita punya P adalah negative 2. So kita have to be very careful. Sekejap saya padam sini. So sini negatif, negatif, negatif. So sini good. So kat sini negatif, negatif, negative 1, negative 1. So here negative 1, negative 1. Negative 1, negative 1. So kat sini adalah plus 1, plus 1. Okay. Okay, so kita punya F inverse adalah square root of 2 minus X plus 1. So bila kita nak buat CDS ni kan kelas, lepas kita faktorkan X tu, kita tulislah untuk keselamatan diri kita. So kita tulis yang baru. So A kita adalah 1, B kita tu negatif 2, C kita tu adalah negatif 1. Supaya tak melakukan kesilapan macam saya buat tadi. Okay, kita rewrite balik supaya kita nak masukkan dalam formula kita tu benda yang kita tengok betul. Okay, dah habis dah cari F inverse. So kena ingat, kalau kita nak cari F inverse bagi kuadratik, make sure kita jadikan dia completing this square dulu. Kita kena completing this square. Okay, so dia lukis graf F dengan F inverse tu on the same axis. So kita buat satu paksi. Okay, so X, Y. Okay, so kita tengok kita punya original graph kita adalah negatif. Kita punya graf kita adalah 1 tolak 2x minus x kuasa 2. Lepas tu kita punya ni dia nak greater than 1 saja. So kita punya graf ni masam lah kan. So graf original kita tu masam. Okay, so kita lukis graf masam. Lepas tu yang kedua, you punya y-intercept you adalah dekat y sama dengan 1. Okay, x-intercept kita, you akan dapat ni kan. Lepas tu you punya mean point you, maximum point you adalah 1 dan 1, 2. Okay, so kita lukis kat sini. Kita punya intercept dekat 1, 2 sekejap Kita punya kat sini, max u kat sini adalah 1, 2. Okay, 1, 2. Sekejap kita nak melukis. Graf kita masam. Okay, so graf kita
Begitulah. Macam mana? 1, 2. Okey, lukis gerah masam dulu. Dia tak mau bagi kerja sama. Sekejap ya. Gitu. Boleh lah kelas. Kan? Comel lah sikit daripada tadi. Okay, so kat sini graf kita yang original 1, 2 ni adalah you punya max point. So this is you punya fx. So kita tahu sebab dia nak kita punya graf yang tu adalah x, kita punya condition tadi x greater than 1. So kita kena ambil yang greater than 1 lah. So sini point you tak termasuk lah kan kalau ikutkan, sebab x tu greater than 1. So pada balik ni dia adalah bulat, empty circle. Okay, so bila kita nak buat kita punya inverse, so kita kena ada satu number line. Sekejap buat je straight line. Lepas tu padam. Okay, so ni you punya y equal to x. Okay, so you punya apa dia panggil? You punya inverse dia. So macam you tengok cermin lah. Buruk sangat. Sekejap. So this is you punya F inverse. Okay, so kita boleh tengok kat sini domain kita bermula daripada 1 ke infinity. 1 tu tak termasuk sebab dia greater than saja. Okay, domain of F sama juga dengan range of F inverse. Lepas tu range kita, okay, tengok ni kita punya Y ni kan. So daripada negative infinity ke 2. Okay, 2 tu tak masuk jugalah kan sebab dia open kat situ. Okay, so sama juga dengan domain of F inverse. Okay, so seterusnya example ke-18, function f and g are defined by fx dengan gx kita adalah benda tu lah. Okay, so find f of g of f, and then state the relation between f and g and give your reason. So kita cari dulu f of g kita. Okay, so f of g, masukkan g tu ke dalam f. So f kita adalah, so jadi 5 plus gx over 2. So g kita adalah 2x minus 5. So 5 tambah 2x minus 5 over 2. So we simplify, we got 2x over 2. So last kali kita dapat x. So cari g of f. So masukkan f tu ke dalam g. So 2 fx minus 5. So fx kita adalah 2 5 plus x over 2 minus 5. So simplify. So 5 plus x minus 5, you got x. Okay, so kita tengok dua-dua ni adalah x. Okay, so kita boleh bagi conclusion, give your reason. Since f of g equal to g of f equal to x, nilai kita x kan, therefore f tu adalah is the inverse of g. Tu adalah dia punya relation. So kena ingatlah yang ni. Okay, seterusnya ni DIY. Okay, so DIY saya akan bagi jawapan dekat awak untuk apa ya? F3 je. Okay, so cari dulu you punya F inverse tu. Bila cari F inverse kita carilah. Okay,
Tapi dia suruh deduce ni. Bila deduce maksudnya kita kena guna balik apa yang kita ni. So deduce F inverse. Nak cari F inverse maksudnya dia adalah GX. So perkaitan tadi kan, relation tadi. Sebab dia kata kat sini F tu adalah inverse of G. So nak cari F inverse, so dia adalah G. Function G kita adalah 2x minus 5. So soalan yang seterusnya cari F inverse 3. So you masukkanlah. Kita tahu dah. So masukkan dalam function G 2 darab 3 minus 5. So kita dapat 1. So C tu domain dengan range. So kita tahu tu adalah graf linear. Domain of F adalah negative infinity to infinity. So dia adalah sama juga dengan range of F inverse. Range of F sama negative infinity to infinity, sama juga dengan domain of F inverse. Okay, so yang tu berkenaan chapter 4. So saya harap awak boleh tengok dan fahamkan untuk chapter 4 ini. Sekian, terima kasih.